Perangkaan menjangkakan lebih 4 juta pekerja asing yang berada di negara ini mempunyai masalah permit akibat ditipu oleh ejen atau majikan. Susulan itu, satu pelan tindakan proaktif bakal digerakkan Pusat Perlindungan Kaunseling Pekerja Asing Malaysia PPKPA bagi membantu pihak kerajaan untuk menguruskan pekerja asing terbabit. Melalui perkhidmatan yang disediakan PPKPA, ia diharap dapat mengurangkan kos pengurusan pekerja asing yang ditanggung kerajaan sebelum ini. Sementara itu, setiap ahli PPKPA yang berdaftar turut akan menerima kad yang merekodkan data pekerja asing terbabit. PPKPA pada masa sama menyediakan perkhidmatan doktor panel selain peguam khas kepada ahli di pejabatnya yang ditempatkan di seluruh negara. Sehingga kini terdapat lebih 17,000 pemegang kad terbabit. Statistik menganggarkan sekurang-kurangnya 10% daripada jumlah keseluruhan pekerja asing berkenaan memegang status pekerja mahir sementara, selebihnya berada dalam sektor pembinaan, peladangan dan pembuatan.